Di mana kata Nabi, fa innahu la yadri fi ayyi ta'amihi al baraka. Kerana sesungguhnya dia tidak tahu di manakah dari kalangan makanannya itu terdapat barakah. Hmm. Ya. Jadi, mana tahu makanan yang melekat pada jari jemari kita itu ada keberkatannya. Jadi kalau kita terus basuh atau sapu, maka kita miss akan keberkatan itu. Ha, di samping seumpama kata An-Nawawi rahimahullah, Alima Ibn Hajar rahimahullah. Di nak mendapat keberkatan itu, kita juga eh, ataupun di atas dasar ihtiramu ta'am wa adamu tabzir. Ha, supaya kita menghormati makanan. Betul tak? Eh, makanan yang ada jari jemari kita tu kita kena hormat ke dia? Eh? jadi kita kalau kita jilat, kita menghormati makanan. Ihtiramu ta'am. Wa'adamu tabzir. Dan mengelakkan pembaziran. Betul tak? Ya? Jadi, bila kita jilat juga, berkat dapat. Pahala menghormati makanan pun dapat. Dan ofualah kita tidak membazir. Dan memang Islam amat-amat uh, uh, melaranglah kita membazir makanan. Walaupun yang ada hanya baki-baki dan sisi-sisi di jari jemari kita itu. Ya? Ha, apa? Jadi kalau hak ada di jari jemari pun kita tidak membazir. Apatah lagi kalau lebih daripada itu. Betul ya tak? Ha. Ya. Macam kita makan nasi lah. Ha. Tuan-tuan saya yakin lah. Kalau makan nasi, licin tinggal. Licin. Ha. Satu biji nasi pun tak tinggal. Betul tak? Ha. Ya. Jadi kita tak tinggal lah walau sebiji nasi. Dan itu yang ajar oleh kita kepada anak-anak uh, kita insya-Allah taala ya. Ha, dan Nabi memang tahu macam tuan Nabi kalau dia berjalan, kalau dia nampak ada buah tamar. Dia kata laula an anni khashitu anaha minas la akaltu la akaltu ha. Ya. Ha, kalau aku tak takut uh, tamar ni daripada serakah, dan saya aku akan ambil dan memakannya. Ah ha, ya. Ha, sebab itu uh, sepakat para ulama makanan kecil-kecil ni kalau kita jumpa, kita boleh ambil dan terus memakan. Kalau benda tu boleh maklah. Ha. Kalau benda tu tak boleh dimakan, boleh digunakan untuk hal-hal yang lain, boleh dimanfaatkan, tak ada masalah sama sekali. Dan tak wajib mencari tuan. Tak wajib, tak wajib, tak wajib. Tuan-tuan jumpa sebiji apple contohnya. Ha. Sebiji anggur. Bukan kata sebiji, dua tiga biji pun tak apa. Ha. Ya. Apa lagi? sebiji gula-gula. Ha, tapi gula-gula jangan tahu makan pula. Ya ha, tak bagi dekat anak cucu ke? Ha. Gula-gula ya. tak elok lah kan? Ha, tapi makanan yang kecil-kecil. Ha. Hatta kalau barang yang kecil-kecil pakat. -kecil ha. Hak ni lah 2 3 riyal. Ya. Tak boleh saja ambil. Ha. dan tak wajib dicari Tuhan. Bahkan kalau ia makanan eh uh, botol boleh tu makan. Tak ada masalah sama sekali. Ya. Nampak? Itu yang pernah orang buat cerita tu kan. Ada seorang ni dia uh, termakan buah apple sebiji kat tepi sungai. Lepas makan baru dia ingat. Alamak, apple siapa lah yang aku makan. Dia pun pergilah cari tuan. Cari-cari tuan, jumpa tuan dia. Tuan dia kata, dengan sebab mu dah makan apple aku, mu kena kerja tujuh tahun untuk aku. Jadi member ni pun kerja lah. Ha, uh, nak bagi redor jugalah tuan punya buah tu. Lepas kerja tujuh tahun, so tambah lagi tujuh tahun, empat belas tahun. Hanya kerja untuk sebiji apa? Ha, dah kerja empat belas tahun, oh tak boleh, aku tak halal lagi dia kata. Mungkin nak kahwin dengan anak aku. Ha. Hm. Ya tak? Anak aku ni dia kata buta, anak aku ni kudung, anak aku ni cacat. Wah, naya tuan. Dah dah kena kerja 14 tahun. tuan sanggup ke kerja 14 tahun hanya untuk sebiji apple? Sanggup? tak pernah dengar cerita tu. Adalah cerita-cerita kan. Ha? Dia bukan tak tak apalah. Janji halal. Aku tak nak esok-esok diazab hanya kerana saya beli apa. Dia pun kahwin juga. Oh tengok-tengok bini dia comel rupanya. Ha. Ada hasil perkahwinan tu, lahirlah Syekh Abdul Qadir jalani katanya dah begitu. Ya lah. hmm. Ha. Betul cerita tu. Tak tahu lah betul atau tidak. Ya. Dia nak zahirkan itu warak. Sebenarnya itu bukan warak, itu jahil. Buat apa dia makan sebiji apple dia pergi cari tuan jangan ha. kata tak wajib pun. Ha. Nah kalau tuan tu suruh kerja, tak wajib dia kerja untuk tuan tu. Dia bayar je apple tu. Ha. Dia tak nak ambil tinggal je duit. Belah. Patutnya begitu. Itu zalim. Tuan punya apple tu zalim. Jahat tu. Jahat tu. Tak makan apa tu bulan kerja tu Sampai kerja 14 tahun. Tu bukan warak. Itu jahil. Dan saya yakin lah cerita tu dia ada adakah Saya yakin sangat. Di sampai banyak lagi lah cerita-cerita yang ada dalam pasaran kita yang sebahagiannya nak suruh orang ni jadi baik, jadi warak. Which is good. The purpose. Untuk orang jadi baik, jadi warak ni. Tapi jalan cerita tu dia menyalahi syarat sebenarnya. Ya? which tak pernah sama sekali. Ya? nampak? Boleh saja terus dimanfaatkan termasuk memakannya. Dia ya, tak wajib mencari Tuhan. Tak perlu sama sekali. Tak okay dia tu lagi warak pada Nabi kot. Ha. Nabi kalau makan pun Nabi tak cari Tuhan. Hatta isteri Nabi umur salamah. So, umpama yang dia akan nak sebarang kita abu sunnah. Ini kita belajar yang spesifik tuan-tuan dalam babul luqotoh. Dalam mu'amalat ni ada satu bah. Dia panggil babul luqotoh. The chapter of lost and found. Bila kita jumpa barang yang hilang atau yang orang terjatuh kot. Ha, macam apa yang perlu kita buat? Ada hukum hakamnya itu sendiri. Ha, ada member jumpa duit seribu. Dia pergi bank. Ah, ha, nak buat ke mana dia kata? Ha, ada, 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 ada tata caranya Ada hukum hakam. Ya. Dah termasuk dalam bab ni lah. Oh, oh. Benda-benda remeh-temeh dia panggil tawafil umur. Tawafil asyak. Ha, ni lah benda-benda tak buat apa benda, -benda lah sangat. Kalau kita jumpa apa yang kita perlu kita buat. Ya. Macam tadi lah. Kalau makan, makanan boleh tu. Dia makan. Kalau benda kecil-kecil boleh terus dimanfaatkan. Ha, cuma kalau benda yang bernilai lah. Ha, Tuan-tuan kena cari tuan lah. Ha, dah adalah tata caranya. Mesti diwawarkan selama beberapa lama. Ha, seminggu, dua minggu, tiga minggu, sebulan, dua bulan sampai setahun lepas tahun. Tuan-tuan baru boleh memanfaatkannya. Ha? Tapi kalau benda kecil-kecil boleh aja makan. Tak ada masalah sama sekali. Ya. Baik.